أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمله ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يحد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وصفي من خلقه وحبيبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا افتح بيننا قومنا بالحق wa anta khairul fatihin Allahumma faqqina fi din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian pada malam ini insyaallah kita meneruskan lagi huraian daripada tafsir juz' amma pada surah yang ke-112 yaitu suratul ikhlas A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul azim. Katakanlah wahai Muhammad, dialah Allah yang Maha Esa. Allah adalah Tuhan yang bergantung kepadanya segala urusan. Dia tidak beranak dan tidak pula diperanakkan dan tidak ada seorang pun yang setara dengannya. Seterusnya muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kita masuk kepada huraian surah yang seterusnya iaitu suratul ikhlas. surah al-ikhlas dengan erti maknanya al-ikhlas yaitu memurnikan keesaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas adalah daripada perkataan khalasa. Khalasa maksudnya ialah mengosongkan. iaitu mengosongkan sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Al-Ikhlas suratul Ikhlas adalah termasuk di dalam surah-surah maqiyah iaitu surah-surah yang membicarakan soal akidah, soal keimanan, kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan perkara-perkara yang berkait berkaitan dengan aqidah, kepercayaan kepada hari akhirat. Dan suratul ikhlas adalah termasuk di antara surah-surah yang mempunyai kelebihan dan fadilat yang begitu besar. Disebut di dalam hadis yang begitu banyak menyatakan kelebihan serta keutamaan surah Al-Ikhlas. Ha, di antaranya disebut ha, daripada Imam Bukhari radhiyallahu taala anhu yaitu hadis yang diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu taala anha bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengutuskan seseorang di dalam suatu sesuatu peperangan dan dia membacakan Al-Quran ini menjadi imam kepada para sahabatnya di dalam solat di dalam solatnya dan kemudian dia menutupnya dengan surah Al-Ikhlas iaitu surah Qul Huwallahu Ahad ketika mereka kembali mereka bertanya hal itu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka beliau pun bertanya tanyakan kepadanya untuk apa dia melakukan hal itu Ah ha, maknanya tuan-tuan, pada suatu hari Aisyah cerita bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utus seorang sahabat untuk pergi berperang dan apabila di medan perang dia ini menjadi imam. dan di dalam imam salatnya dia membaca surah al-ikhlas. Dan kemudian selepas daripada itu selepas selesai perang Ah, sahabat balik, sahabat pun bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang perihal sahabat tadi yang sentiasa membaca surah Al-Ikhlas di dalam solatnya. Kemudian Rasulullah pun bertanya kepada dia, ah, kenapa kamu selalu membaca surah Al-Ikhlas? Macam kita gak tuan-tuan. Kadang-kadang ada setengah tak imam, nah, ah, tak imam baca surah Qul Allah Ahad surah al ikhlas sama. Nah, aa, tak ada surah lain ke nak baca? Nah, kadang-kadang ada setengah orang dia suka baca surah al ikhlas ini. Kemudian maka dia berkata, "Aku membacanya kerana aa, sifat ar-rahman yang ada di dalam aa, surah al ikhlas dan aku suka membacanya." Ha, mana aa, Nabi kata dah sebab apa awak baca ni? Ha, sahabat kata sebab memang saya suka baca surah qul huwallah ni maka nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda beritahukan kepadanya bahawa Allah taala menyukainya. Ha maksudnya apa? Allah taala suka bagi orang yang membaca surah al-ikhlas. Kerana surah al-ikhlas adalah surah-surah yang menceritakan tentang keesaan Allah taala tentang ah as-samad, Allah as-samad iaitu Allah sebagai tempat bergantung segala makhluk maka Allah Taala suka apabila seseorang hamba itu suka membaca surah al-ikhlas di antara lagi disebut di dalam hadis yang lain bahawa di antara ke keistimewaan ataupun keutamaan surah al-ikhlas iaitu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id bahawa ada seorang mendengar Ha, orang lain membaca kul huwallahu ahad dan dia ulang berkali-kali ha, setelah tiba pada pagi hari dia datang bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia menceritakan ha, peristiwa itu ah ha, maknanya dia kata wahai Rasulullah ni aku tengok seorang sahabat ni dia selalu baca ha, surah kul huwallahu ahad maka nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda demi Tuhan yang jiwaku berada di tangannya sesungguhnya surah itu menyamai satu per tiga Al-Quran ha, makna hadis ini menyatakan bahawa surah Al-Ikhlas kelebihan, keutamaan dia adalah menyamai satu per tiga Al-Quran ha, satu per tiga Al-Quran sedangkan Al-Quran ada tiga puluh seolah-olah macam kalau kita baca surah Al-Ikhlas sekali seolah-olah macam kita membaca 10 juzuk al-Quran. Dan disebut dalam riwayat yang lain bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan, "Janganlah kamu tidur sebelum aa, sebelum kamu jangan kamu tidur sebelum kamu khatam al-Quran." Jadi pada sahabat pun aa, bertanya, "Bagaimana wahai Rasulullah, kami nak khatam al-Quran sedangkan al-Quran itu 30 juzuk?" 114 surah bagaimana kami nak tidur ah ha, sekiranya kami belum sempat ah ha, khatam al-Quran maka dijawab bacalah surah al-ikhlas sebanyak 3 kali kerana ia menyamai ah ha, seolah-olah kamu telah membaca keseluruhan al-Quran maka hadis ini menyatakan kelebihan keistimewaan surah al-ikhlas ah ha, surah al-ikhlas ah ha, maksudnya pahalalah ha, bukan maknanya bila kita kata dak apa ni baca surah al-ikhlas tiga kali khatam al-Quran patu dak patu dak ngaji-ngaji ah dak bukan maksudnya gitu nak no, maksudnya kita tetap kena membaca ah al-Quran al-Quran ah yang yang lain tapi nak kabur di sini dari sudut ganjaran pahala maksudnya kalau kita baca surah al-ikhlas ganjaran pahalanya seolah-olah macam satu per tiga kita membaca satu per tiga Al-Quran dan disebut Al-Quran adalah kitab mukjizat yang mana luar biasa pahala ganjaran yang dikurniakan oleh Allah Ta'ala sebagaimana disebut dalam riwayat hadis yang sahih bahawa Nabi SAW bersabda kullu hasanatin bi'ashri setiap kebaikan itu Ha, digandakan sepuluh kebaikan dan tidaklah ha, dan setiap huruf daripada Al-Quran yang kamu baca itu sepuluh pahala dan tidaklah aku katakan alif lam mim itu satu huruf tapi alif harfun, lam harfum, mim harfun, alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf maka setiap satu huruf 10 pahala menunjukkan di sini betapa besarnya ke kelebihan serta ganjaran yang Allah Taala kurniakan kepada orang yang membaca al-Quran lebih-lebih lagi sekiranya ha, kita membaca surah-surah yang mempunyai fadilat yang khusus ha, seperti umpama surah al-ikhlas yang kita bacakan ha, pada pada malam ini dan disebut lagi bahawa dalam riwayat hadis yang diriwayatkan daripada Ubaidillah bin Abdul Rahman ha, bahawa dia berkata aku pernah mendengar Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu berkata bahawa aku pernah pergi bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya dia pernah berjalan ha, bermusafir bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian lalu dia mendengar seseorang membaca kul huwallahu ahad maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda wajib baginya ha bila mana seorang sahabat ni Abu Hurairah cerita satu hari dia jalan bersama dengan Rasulullah kemudian dalam perjalanan itu seorang sahabat baca kul huwallahu ahad nabi pun kata wajib ke atasnya kemudian aku pun tanya yaitu Abu Hurairah tanya apa yang wajib Maka Nabi SAW menjawab Iaitu wajib ke atasnya syurga Menunjukkan bahawa surah Al-Ikhlas Adalah surah yang mengharuskan pembacanya masuk ke dalam syurga Maka ini satu lagi di antara kelebihan-kelebihan yang besar Bagi orang yang membaca surah Al-Ikhlas Maka wajib ke atas dia ha, Allah Ta'ala masukkan dia ke dalam syurga ke dalam syurga dan disebut lagi dalam riwayat hadis yang lain menunjukkan di sini tuan-tuan bahawa apabila kita baca terlalu banyak hadis yang menceritakan berkenaan dengan kelebihan surah Al-Ikhlas menunjukkan surah Al-Ikhlas ini adalah surah yang luar biasa hebatnya walaupun kita kata tadi surah Al-Ikhlas hanya mempunyai empat ayat surah yang ringkas surah yang hanya empat ayat tetapi tuan-tuan ha, fadilat dia kelebihan dia sangat besar sebab itu tuan-tuan jangan kita memandang remeh ha, kepada orang yang baca surah al-ikhlas nah kadang-kadang ha, warna tak iman ni tak iman semua baca surah ikhlas sama tak baca surah yang lain baca surah yang lain tak apa tuan-tuan biarlah baca surah al-ikhlas pun kerana di sana mempunyai fadilat yang yang begitu besar disebut lagi di dalam riwayat Aa, di dalam riwayat Usaid bin Abi Usaid bahawa aa, dia berkata bahawa kami pernah merasa haus aa, berasa dahaga dan berada di dalam gelap malam dan sedang kami tengah menunggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat bersama kami lalu baginda sallallahu alaihi wasallam keluar dan memegang tanganku seraya berkata katakanlah Maka aku pun terdiam Beliau berkata lagi katakanlah Aku tanya apa yang harus katakan Beliau menjawab Katakanlah Kul ahad Dan al-mu'awizatan Iaitu surah An-Nas Dan juga surah al falak Saat masuk waktu pagi Dan aa, masuk waktu petang Sebanyak tiga kali Ha, Nabi kata, Siapa yang baca surah Al-Ikhlas dan dua surah Mu'awizatan, iaitu surah An-Nas dan surah Al-Fala, tiga kali waktu petang, tiga kali pada waktu pagi, saya akan diberikan kecukupan kepadanya setiap hari dua kali. Ha. Hadis ini tu ada menyatakan lagi, kelebihan kelebihan bagi surah al-ikhlas bahawa usaid uh, berkata satu hari dia berasa sangat dahaga uh, berasa sangat dahaga dan berada di dalam gelap malam sementara menunggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak solat malam bila Rasulullah keluar Rasulullah pegang tangan usaid Rasulullah kata ah uh, Rasulullah kata katakanlah Ah, kemudian Usaid pun tanya apa yang saya nak katakan. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, katakanlah sebut baca kul huwallah dan juga baca muawwizatan. Kul a kul dan kul auzu bi falak tiga kali pagi, tiga kali siang. Nescaya Allah Taala akan mencukupkan segala keperluan kita. Ha nampak. Maka hadis ini menyatakan kelebihan lagi aa, berbanding dengan aa, menyatakan kelebihan surah Al-Ikhlas. Nak sebut kepada kita bahawa tuan-tuan terlalu banyak hadis-hadis yang menyatakan kelebihan bagi surah Al-Ikhlas. Dan boleh saya ambil yang terakhir kelebihan-kelebihan ini. Sebenarnya hadis ini terlalu banyak. Dan kita sebut bahawa kelebihan yang lain di antaranya hadis yang diriwayatkan daripada Aisyah ha, bahawa ha, Aisyah berkata jika Nabi sallallahu alaihi wasallam berbaring di tempat tidur setiap malam baginda akan menyatukan kedua tapak tangan ha, ha, Nabi letak kedua tapak tangan macam ni dan kemudian lalu baginda meniupkan ha, seraya membaca kulhuwallahu ahad kul a'udzu bi dan kul a'udzu bi nas dan kemudian baginda menghembuskan ah ha, hembus ke tapak tangan dan mengusapkan kedua telapak tangan itu pada bahagian tubuh ah ha, tubuh badan mula daripada kepala kemudian wajah kemudian keseluruhan anggota ah ha, sebanyak tiga kali ah ha, maka ini apa yang diriwayatkan oleh Aisyah nah Aisyah kata setiap malam aku tengok nabi sebelum nabi tidur Nah, aa, sebelum Nabi bagi, Nabi menyatukan kedua tapak tangan dan kemudian Nabi baca tiga kul ni, kul wallahu ahad, kul auzu bi falak, kul auzu subrabbin nas, kemudian Nabi menghembuskan ke tangan dan kemudian Nabi musakkan pada anggota bermula daripada kepala, kemudian wajah dan kemudian keseluruhan anggota kita. Nah, aa, sehingga habislah. Maka ini di antara sunnah Nabi Sallallahu alaihi wasallam ha, Jadi tuan-tuan kita kena amal Sebagai salah satu Daripada ikhtiar perlindungan ha, Perlindungan kita daripada segala Musibah-musibah ha, ha, Ataupun gangguan-gangguan Sama ada gangguan jin syaitan ha, Ataupun gangguan zahir dan batin Yang telah kita jelaskan dalam pengajian yang terdahulu Kemudian Surah Al-Ikhlas ini mempunyai asbabun nuzul Sebab turun kepada ayat ini Sebab turun kepada ayat ini iaitu Berdasarkan daripada riwayat Daripada Ubay bin Ka'ab Bahawa Surah Al-Ikhlas ini turun Bahawa ketika mana orang-orang musyrik Pernah berkata kepada Nabi SAW Hai Muhammad terangkanlah kepada kami nasab tuhan kamu ah ha, nampak ah ha, ini perangai PA perangah wakafah orang kafir Mekah ketika itu dia banyak bertanya kepada nabi tapi tuan-tuan bertanya bukan sebab nak tahu tujuan bertanya adalah untuk memperolok-olokkan nabi jadi orang musyrik ni bertanya kepada nabi hai hey Muhammad Cuba beritahu nasab keturunan tuhan kamu Ha nampak maknanya tu maknanya nak tahu keturunan Allah Taala ni. Keturunan Tuhan ni. Ha, maka tuan tahu bila begitu maka turunlah ayat Allah Taala ini kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bahawa ayat ini turun untuk menafikan persoalan orang kafir Quraisy yang mana mendakwa memohon tanya mendakwa ah ha, keturunan Tuhan. Tuan-tuan sesungguhnya Maha Suci Allah Taala. Ha, Maha Suci Allah daripada berketurunan Allah Taala adalah Tuhan yang Esa. Tuhan yang tunggal, tidak beranak dan tidak diperanakkan. Maka tidak ada keturunan. Nah, dan tidak ada bekas bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, kerana tuan-tuan setiap sesuatu yang dilahirkan ataupun melahirkan yang ada warisan itu adalah menunjukkan sifat kekurangan yang ada pada makhluk. Maha suci Allah daripada segala sifat kekurangan. Itu disebut ha, bahawa sebab turun kepada surah Al-Ikhlas ini. Namun di sana uh, pendapat ataupun uh, mengikut riwayat daripada Ikrimah. Tadi tuan-tuan daripada Ubay bin Ka'ab menceritakan asbabun nuzul. Adapun pendapat daripada Ikrimah menyatakan bahawa sebab pada turun ayat ni iaitu ketika mana orang-orang Yahudi mengatakan kami menyembah Uzair putera Allah. Ha, maknanya tuan-tuan orang Yahudi ha, dia berpegang kepada ha, dia menyembah Uzair yang dia menyatakan bahawa anak Allah Taala dan orang-orang nasrani mengatakan bahawa aa, kami menyembah al-masih iaitu putera Allah iaitu Nabi Isa AS. sedangkan orang-orang mm, majusi kami menyembah matahari dan bulan ataupun orang-orang musyrik mereka menyembah berhala maka Allah taala menurunkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ayat qul huwallahu ahad Nah, maksudnya apa? Orang Yahudi dia mendakwa dia menyembah Uzair. Orang Nasrani mendakwa dia menyembah Al-Masih, Nabi Isa alaihissalam. Orang Majusi menyembah aa, menyembah matahari dan bulan. Orang musyrik pula menyembah patung-patung berhala. Jadi orang tanya, "dah Muhammad sembah apa?" Ah, <tuh>, Muhammad sembah apa? Kemudian turunlah ayat ini Kul huwallahu ahad. Maksudnya kul. Kul di sini maksudnya katakanlah. Katakanlah apa? Katakanlah wahai Muhammad. Maksudnya Allah Ta'ala sendiri menyediakan dialog untuk ha, diberitahu kepada orang-orang musyrik. -orang. Dia kata, wahai Muhammad. Kul huwallahu ahad. Wahai Muhammad katakanlah sesungguhnya Allah Ta'ala itu Maha Esa. Tidak macam Tuhan-Tuhan yang lain. Tidak macam Tuhan Yahudi. Tidak macam Tuhan Majusi. Tidak aa, bagaimana Nasrani tadi. Aa, mereka mendakwa Tuhan. Contohnya, aa, apa ni mendakwa Uzay tadi, anak Allah Ta'ala. Nah, mana mungkin Tuhan beranak. Kalau Tuhan beranak, Tuhan tak. Jadi samalah dengan makhluk. Nah, makhluk pun beranak sedangkan Allah Taala laisa kamislihi syai' Maha suci Allah Allah Taala tidak ada yang sama macam Allah Taala. Jadi tuan-tuan kalau dah sifat tu sama dengan Allah Taala maka tuan-tuan itu bukan sifat ketuhanan. Nah maka tuan-tuan Allah Taala tidak beranak dan tidak diperanakkan maka turunnya ayat ini menafikan A ha, menafikan pegangan orang-orang Nasrani dan juga pegangan orang Kristian yang menyatakan bahawa ha, Al-Masih Nabi Isa AS adalah anak Allah Ta'ala nah, anak Allah Ta'ala dan begitu juga fahaman Kristian yang menyatakan bahawa Tuhan Trinity nah, adanya Tuhan Ibu adanya Tuhan Anak Maha Suci Allah Ta'ala sama dengan uh, ha, makhluknya. Jadi ha, uh, Allah huwallahu ahad maksudnya Allah Taala yang Maha Esa yakni yang Maha Tunggal dan satu-satunya tidak ada tandingan. Tidak ada perbantu dan juga tidak ada sebarang sekutu yang tidak ada menyerupai dan menandingi Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu tuan-tuan kalimah itu tidak boleh dipergunakan oleh seorang pun dalam memberi penetapan kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita telah huraikan pada mukadimah tafsir pada peringkat awal dahulu. Kita menyatakan bahawa lafaz Allah, Allah lafzul jalalah, lafaz Allah taala yang agung yang hanya tertumpu ataupun khusus untuk Allah taala saja. Tidak boleh uh, diberikan kepada nama-nama yang lain. Mana tuan-tuan? Kita tak boleh beri nama Allah kepada yang lain. Contohnya nak beri nama anak, nak beri nama Allah Taala tak boleh. Nak nak beri letak nama masjid, Masjid Allah. Ha nak buat. tak boleh. Nak letak apa? Jalan. Nak nama jalan. Tak boleh letak nama Allah. Kalau letak juga tuan-tuan wajib kena ubah, tak boleh. Sebab Allah adalah lafaz yang khusus untuk Allah Taala sahaja. Ah ha, yang mana tidak boleh dimiliki oleh makhluk. Dan kita telah jelaskan dalam pengajian yang terdahulu. Bahawa Allah asalnya daripada perkataan Al-Ilah. Allah daripada perkataan Al-Ilah. Iaitu Alif Lam Alif Lam Itu asal perkataan Allah. Nah, Asal perkataan Allah ni bukan Allah. Asal perkataan Allah adalah Al-Ilah. Alif Lam Alif Lam alilah maksud dia alilan ilah maksudnya tuhan iaitu tuhan yang dikenali ha kerana Allah adalah tuhan yang dikenali oleh sekalian makhluk secara fitrahnya batu kalau kita tanya kepada orang-orang kafir nah bahkan Allah Taala sebut di dalam al-Quran ketika mana Allah Taala tanya kepada orang-orang kafir huai man zalzi خلق السماوات والارض لا يقولن الله Ah, ketika mana ditanya siapakah yang menciptakan langit dan bumi maka dia menjawab Allah nah menunjukkan Allah adalah tuhan bagi segala makhluk secara fitrahnya nah secara fitrah semua makhluk mengakui bahawa adanya suatu kuasa yang besar yang maha agung yang maha berkuasa iaitu Allah taala cuma mereka terseleweng ha, di dalam memahami kalimah Allah. Mereka terseleweng di dalam di dalam memahami akidah keyakinan pada Allah taala. Sebagaimana terselewengnya agama Kristian apabila meletakkan Allah taala mempunyai triniti. Nak adanya ha, Tuhan ibu Tuhan anak. Nak begitu juga ha, sekalian agama-agama lain, agama Nasrani agama Yahudi bahkan agama-agama yang dicipta oleh manusia. Tuan-tuan di sana ada agama samawi. Agama samawi ini adalah agama daripada langit. Nah, agama daripada langit, agama Kristian, agama Yahudi itu adalah agama samawi yang telah diselewengkan oleh padri-padri dan rohba-rohba mereka. Adapun agama-agama contoh agama Buddha, agama Hindu, agama Taipuzem itu adalah agama ciptaan manusia manusia yang cipta contoh agama Hindu dia mencipta Tuhan sebanyak 12 Tuhan Tuhan dewa-dewa dia dewa Taraya dewa Karba Perma dan seumpamanya Nah, yang ada di dalam kitab-kitab mereka bahkan dia meletakkan Tuhan eh, sama taraf macam binatang sebab tu tuan-tuan kalau tuan-tuan pernah tengok Cerita-cerita Hindu, cerita-cerita Hindustan. Nah, tuan-tuan tengok uh, pada patung-patung dan tokong-tokong dia. Uh, ada patung dia yang berbentuk belalai gajah. Nah, ada uh, patung yang berbentuk ular senduk, ular tedung. Nah, ada yang patung lembu. Ini Tuhan-Tuhan yang direka-reka. Tuhan-Tuhan yang diadakan oleh mereka sendiri. Jadi, uh, turunnya ayat ini menyatakan bahawa Allah Ta'ala yang isa Kul huwallahu ahad Katakanlah wahai Muhammad Bahawa sesungguhnya Allah Ta'ala Dialah yang maha isa Allahu samad Kemudian Allah Ta'ala menyatakan lagi ha, Allahu samad Iaitu Allah adalah ha, As-samad As-samad ni maksudnya apa? As-samad maksudnya tempat bergantung segala urusan makhluk. As-sama adalah sifat nama bagi Allah Taala. Iaitu bahawa Allah Taala ni menjadi tempat pergantungan segala makhluk. Dan tuan-tuan, perkara ini diakui sama ada oleh orang yang beriman ataupun orang yang tidak beriman. Maka orang beriman memang kita beriman yakin bahawa Allah Taala lah segala-galanya bagi kita. Allah Ta'ala yang memberi rezeki kepada kita. Allah Ta'ala yang menghidupkan kita. Allah Ta'ala yang memberi kesihatan kepada kita. Allah Ta'ala yang memberi makan minum kepada kita. Allah Ta'ala tepat bergantung segala urusan kita. Itu dia Allah As-Samad. Dan tuan-tuan, menjadi tabi'i ataupun fitrah manusia. Apabila seseorang itu berada dalam keadaan tersepit berada di dalam keadaan susah berada di dalam keadaan payah maka secara otomatik dia akan menyebut Allah dia akan datang Allah aa, sebagai tempat bergantung dia tuan-tuan disebut dalam sejarah telah menyaksikan bahawa aa, di antara aa, di antara ajaran aa, yang datang kemudian iaitu ajaran komunis yang diasaskan oleh Karl Marx Kalmas ni pengasah pada ajaran komunis. Komunis ni ajaran dia adalah ajaran tidak percaya kepada Tuhan. Komunis dia tak percaya pada Tuhan. Ah ha, dia mana atas dia belaka. Nah kalau dia usaha dia dapat dia tak percaya ni ada ni Tuhan ni ada kuasa besar tak ada. Tapi tuan-tuan di akhir hayat Kalmas. Kalmas ni tuan-tuan di akhir hayat dia dimati mati sakit. Nah dia mati sakit. Bila nak mati sakit ni tuan-tuan, dia di akhir ayat dia, dia sebut Oh my God, oh my God. Nah, dia sebut kalau kita kata Allah, Allah, Tuhan, oh Tuhan, oh Tuhan. Kemudian pembantu pengawal-pengawal dia yang ada di sekeliling dia kata bos. Oh dia panggil bos lah. Nah tuan, bukankah ajaran kita tidak percaya kepada Tuhan? Kalmak kata apa? kalma kata Allah sakit sangat sakit sangat ha nama menunjukkan tuan-tuan secara naluri fitrah ni manusia ni bila dia sampai tahap dia tersepit dia berada dalam kesusahan dia dalam berada dalam kepayahan maka saat itu secara naluri fitrah dia percaya adanya satu kuasa yang besar yang ah, maha agung yang maha mentabik. Macam selaksana Macam seseorang Menaiki kapal terbang Bila naik kapal terbang Berada di ketinggian 6,000 kaki Daripada langit ini tuan-tuan Tiba-tiba Pemandu kapal terbang Kapten kapal terbang kata Enjin kapal terbang kita rosak. tak, Tidak dapat berfungsi Nah Maka kita akan jatuh pada bila-bila masa Pada masa itu tuan-tuan bagaimana keadaan kita Maka kita bagi orang yang beriman memang kita bersandarkan perharapan kita pada Allah Taala. Tapi bagi orang yang tidak beriman pun dia tetap percaya. Ah, oh my God, please help me. Oh no. Oh Tuhan, tolong saya. Nah, tu bahasa dia lah. Bahasa kita go Allah, ya Allah tolonglah aku, tolonglah aku, tolonglah aku. Ah bahasa dia orang dia tak dia tak percaya pada Tuhan pun. Itu naluri fitrah bahawa dia aa, menjadi semula jadi bahawa setiap makhluk ini memerlukan tempat pergantungan maka itulah yang disebut sebagai Allahu Samad Allah Ta'ala lah tempat bergantung sekalian makhluk dalam memenuhi segala hajat dan permintaan mereka nah tuan-tuan nak bila seseorang itu nak nak sesuatu maka dia akan minta kepada Allah. Contoh kalau kita orang beriman memang nah kita mereka minta kepada Allah Taala. Nah, nah sebagaimana disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ya rulam Ah Nabi ajar ini ualimuka bi kalimatin wahai budak aku nak ajar kamu beberapa kalimat. Iza saalta fasalillah. Iza sta'anta fasta'in billah. Nabi kata kalau kamu nak minta minta dengan Allah Taala. Kalau kamu minta tolong, minta tolong dengan Allah Taala. Maka ini akidah yang ditanam oleh Nabi SAW alaihi wasallam kepada budak waktu kecil lagi. kita pun kena ajar gitulah. Kita kena ajar pada anak-anak kita, kita kena kabur anak-anak kita waktu kecil lagi pun kena kabur dah. Kita kita kena kabur bahawa Allah Taala Tuhan kita. Allah Ta'ala tempat kita nak minta. Nah, nak minta apa-apa minta dengan Allah Ta'ala. Nah, contoh anak kita kata, nak abah, nak coklat, abah, nak es kering Nah, kita pun kabur pada anak kita. Oh, akak tangan doa kepada Allah Ta'ala. Kabur Allah nak es krim setih. Nak es krim Ajar itu. Beri penekanan akidah. Lepas tu kita giah kedai beli es krim. Nampak? Ha gitu. Ah, ini yang nak ada ajar bahawa Allahus Samad. Dan kemudian apabila Allah Taala menyatakan nama Allah, sifat Allah Taala As-Samad. Kemudian Allah Taala mendatangkan ah, apa ni keterangan yang selanjutnya iaitu lam yalid wa lam yulad. Allah Taala itu tidak beranak dan tidak pula diperanakkan menunjukkan apa tuan nak menunjukkan bahawa aa, or, kalau orang tu beranak contoh tuan-tuan contoh seorang itu beranak melahirkan anak sudah pasti aa, dia memerlukan pertolongan nak no. ah bila orang beranak kena pergi hospital kena cari tok Bidang kena cari Messi ataupun paling-paling kurang suami diri kena sambung. Menunjukkan bahawa ada pergantungan. Nah, pergantungan kepada makhluk. Nah, bila uh, beranak. Dan begitu juga diperanakkan. Tapi tuan-tuan, suci Allah, Allah Ta'ala, tidak beranak dan tidak diperanakkan. Menunjukkan apa? Menunjukkan Allah Ta'ala, tidak sama sekali ada pergantungan kepada yang lain. Yang bergantung dengan Allah Ta'ala adalah makhluk. Nah, ha, maka Allah Taala tidak berhajat pada makhluk. Tetapi makhluklah yang berhajat kepada Allah Taala. Ha, mana tuan-tuan kita ni semua berhajat pada Allah Taala. Sebab itu tuan-tuan muslimin muslimat, sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Taala, kita beribadah hari ini. Kita mari ke masjid, kita solat berjemaah, kita mengaji, kita mari kelas pengajian. Semua itu tuan-tuan adalah untuk manfaat kebaikan diri kita, bukan untuk Allah. Nah, bukan untuk Allah. Maknanya hari ini kita mari ke masjid, kita semaya berjemaah adalah untuk kepentingan diri kita sendiri. Allah Taala sebut di dalam Al-Quran di dalam surah Al-Isra, "In ahsantum ahsantum li wa in asantum falaha." Kalau kamu buat kebaikan Maka kebaikan itu kembali kepada kamu Kalau kamu buat kejahatan Maka kejahatan itu kembali kepada kamu ha, nampak? Maksudnya tuan-tuan Bila kita semayang Kebaikan daripada kita salat itu akan kembali pada kita Tak kembali pada Allah kita baca Al-Quran, kebaikan daripada baca Al-Quran itu akan memberi manfaat kepada diri kita. Begitulah seumpamanya. Dan kemudian pada ayat yang terakhir, Allah Ta'ala menyebut, walam yakul lahu kufuan ahad dan tidak ada seorang pun yang setara setaraf dengan Allah Subhanahu wa taala maka begitulah surah al-ikhlas adalah surah untuk mensabitkan keesaan kehebatan kekuasaan Allah taala maka sayugialah kita menjadikan surah al-ikhlas sebagai surah yang selalu dibaca dan diamalkan kerana padanya mempunyai kelebihan-kelebihan yang begitu besar dan kelebihan-kelebihan yang begitu banyak yang telah kita sebutkan tadi wallahu subhanahu wa ta'ala alam aku ma sami'tum aku luka lihaza wa astaghfirullah li wali walakum wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh